Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalina Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahum bi isanin ila yamidin amma ba' Tentara perempuan rahimani wa rahimukumullah Alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini kita dapat meneruskan uh, sesi ulang kaji surah-surah yang berada pada juzuk yang ke-22 dan kita juga akan masuk malam ini juzuk yang ke-23 surah yang kita maksudkan adalah surah yasin. okay surah yasin uh, adalah merupakan surah yang ke-36 susunan surah itu di dalam al-Quranul Karim. Apa makna ya sin? Adakah ia itu mengandungi makna yang tertentu? Adakah sin itu mengandungi makna yang tertentu? Ikuti sesi ulang kaji ini, insya-Allah kita cuba ya untuk uh, mencari uh, makna di sebalik dua huruf ini seperti mana yang telah dikemukakan oleh para ulama. Okay, kita merujuk kepada kajian yang telah dibuat oleh para ulama. Sebelum itu kita dapatkan terlebih dahulu uh, kedudukan juzuk surah Yasin walaupun kita dah tahu surah Yasin berada pada juzuk yang ke-23 dan surah Yasin ini juga berada pada juzuk yang ke-22 dan 23. Maknanya Uh, separuh surah Yasin berada pada juzuk 22 dan separuh surah Yasin berada pada juzuk yang ke uh, 23. Uh, juzuk yang ke 23 kebanyakan ayat lah. Bermula daripada ayat 28 sehingga ayat nombor 83. Okey, kita sebutkan juzuk uh, supaya dapat membantu untuk kita susun atur sesi ulang kaji kita kerana kita cuba untuk uh, mengikuti hari di dalam bulan Syaban ya kerana kita sasarkan kita sempat uh, menyelesaikan uh, 30 juzuk surah-surah di dalam al-Quran sebelum menjelang uh, bulan Ramadan. Baik, tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah, jika sudah bersedia kita teruskan dengan Penamaan surah resmi yaitu surah okay. Surah Yasin ini kita akan kemukakan dua sudut ataupun dua uh, pengertian kepada Yasin. Okay, Perbincangan ini sama seperti mana kita kita pernah bincang surah Tauhah. Kalau masih ingat, kita pernah membincangkan surah Tauhah yang mengandungi dua huruf abjad Ta dengan huruf ha maka ya dengan huruf sin sama juga pendekatan yang kita akan gunakan kita akan melihat dua sudut ha, pentafsiran kepada makna yang makna ya dan sin okey pendapat pertama sudut yang pertama para ulama mengatakan ya sin adalah merupakan dua huruf hijaiyah dua huruf abjad iaitu huruf ya ia dan juga huruf sin jadi kalau kita nak dapatkan uh, apa makna yasin kita katakan makna yang pertama yasin adalah dua huruf hijaiyah huruf ya dengan huruf sin okey apa makna dia kita kata ia merujuk kepada dua huruf abjad, okay, itulah uh, sudut yang pertama. Namun begitu dari sudut hikmah, kenapa Allah memulakan uh, ataupun kita kata kenapa uh, surah itu diambil namanya daripada huruf-huruf abjad, okay, hikmahnya sudah pasti ada kerana Allah adalah Tuhan yang Maha Al-Hakim. Allah tidak pernah melakukan sesuatu. Allah tidak pernah berkata-kata sesuatu kerana Al-Quran adalah kalam Allah. Al-Quran adalah kata-kata Allah, firman Allah. Maka sudah pasti ada hikmahnya. Dari sudut makna, kita kata Allah sahaja yang mengetahui makna yang sebenar dari penggunaan dua hap, dua huruf abjad itu ya dengan sin ini adalah uh, pengertian yang pertama jadi kalau nak dapatkan sumber ayat ya sin uh, saya yakin semua daripada kita mengetahui pada ayat yang pertama kita tel, kita telah menemukan uh, apa kita menemukan uh, perkataan ya sin ya ayat yang pertama a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya sin walqur'anil hakim Okay, itu adalah makna yang pertama Okay, dari sudut hikmah apa hikmah uh, penggunaan huruf abjad ini pada permulaan surah-surah al-quran uh, jawapan dia setelah Digunakan huruf abjad itu pada uh, surah-surah Al-Quran Ia pasti ada kaitan dengan uh, kemuliaan Al-Quran okay. Maksudnya selepas Allah gunakan huruf abjad Kita akan jumpa Allah bincang tentang Al-Quran selepas itu Contoh surah Yasin Ayat pertama Allah kata Yasin ha, Selepas Yasin kita menemukan tentang apa? wal quran demi al quran al hakim kita ringkaskan okey mana-mana ayat di dalam al quran eh mana-mana ayat di dalam surah-surah al quran seperti mana surah yasin yang menggunakan permulaannya huruf abjad ia ada sangkut paut dengan menceritakan keagungan Al-Quran okay, Itu adalah makna yang Pertama. Okey. Kita nak bincang uh, makna Yasin dari sudut yang kedua. Okey. Sudut yang kedua, para ulama' mengatakan huruf Ya huruf Ya ada kaitan dengan tangan. Bahasa Arab kalau kita nak cari uh, tangan tangan kalau kita bahasa Melayu huruf awal tangan huruf t lah T tangan huruf ia adalah membentuk kalimah yadun bahasa Arab kalau nak dapatkan vocab untuk uh, tangan yadun yadun ha yadun tu tangan jadi untuk lengkapkan uh, yadun permulaannya ke huruf ya lepas tu huruf dal dia jadi yadun iaitu tangan okey ada juga okey ada juga para ulama dia yeah. uh, Alhamdulillah. Okey, ada sahabat kita Chong ni, tapi tak apa saya saya alu-alukanlah beliau sekejap eh. Sekejap eh, tuan-tuan puan. Saya saya pun Okey. Eh uh, kita teruskan ya. Eh? Okey. Eh uh. ah. ah, Saya pun tak kejap ya saya ada buat live di TikTok juga ni untuk raikan kawan-kawan kita tapi saya pun tak reti macam mana nak nak apa tajanya Ah dekat TikTok ke ustaz? Ah kita ustaz nak dia keluar tip... ke yang yang lelaki tu ke? Ah ya, yeah. keluar yang, yang yang orang lain. Jadi kita nak tip bagi dia tak ada moderator moderator ah uh, kena ustaz kena, kena kick dia keluar macam mana ah ustaz kena kick macam mana ada ada button apa apa dok itu ustaz kena ada button button untuk remove button untuk <laughs> remove button untuk remove ada tak ustaz dekat belah mana ah dekat mana hello dekat eh saya ni pun tak tak reti juga ni eh sebab saya tak nak ada mana-mana gangguan. Ah itulah sekejap ni ni anak-anak kat tengah cari dak. Ha okey. Ada okay. Kalau tak ada ni saya nak kena keluar balik lah ni Sekejap ya Kita nak cari Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. yang okay lah, saya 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 keluarlah sana kepada-Nya. Beli oh, oh, kena, eh, lah, eh. ha, kena end nya Kita dulu kepada-Nya. Kita berbakti kepada-Nya. Kita berbakti kepada-Nya. Sekejap berbakti kepada ya. Okey, uh, yang ikut di Zoom boleh dengar tak suara saya ni? Di Zoom okey tak? Di Zoom okey. Sekejap, ya. Ha eh. okey. Sebab kita nak raikan juga uh, yang ikut kita di TikTok, so kita kena manfaatkan semaksimum yang mungkin ya supaya sebab ramai anak muda yang ikut juga di TikTok ni. Jadi kalau kita tak ada pengisian yang bagus untuk mereka, uh, jadi Sekejap ya. Tuan-tuan Saya live semula sekejap dekat TikTok sekejap. Okey. Bagi saya sedikit waktu. Ada gangguan tadi. Tak apa. Qadar Allah. Ha? Okey. Sekejap. Ya. Okay. Okey, kepada perempuan, rahimani wa rahimakumullah minta maaf atas gangguan yang tak disengajakan. Okey. Okey, kita kembali membincangkan tentang Okey, kita kembali membincangkan tentang uh, nama bagi surah Yasin. Okey, tadi kita telah sebut ya, pendapat pertama okey, mengatakan Uh, makna ya sin adalah merujuk kepada uh, dua huruf abjad dalam banyak-banyak huruf abjad di dalam al-Quran ija'iah Allah menggunakan huruf ya dengan huruf sin Okay, dari sudut makna ya sin kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala makna yang sebenar-benarnya ya dan sin itu maknanya apa? Ha, pendapat pertama ni adalah pendapat yang paling selamat untuk kita berpegang dengannya. Ha, seperti mana kita pernah ulas isu yang sama pada surah Q dengan surah Ha Qa ha, Tetapi dari surah Hikmah, kenapa Allah memulakan ada beberapa surah di dalam Al-Quran huruf Ya dengan huruf Sin? dia ada perkaitan perbincangan tentang Al-Quranul Kirim. Okay. Pendapat kedua pula mengatakan okay, uh, Yasin itu ia merujuk kepada perbincangan tangan Lepas tu dia merujuk perbincangan tentang tasbih. Okey. Kenapa kita kata Yasin itu ada kaitan dengan tangan? Kerana huruf Ya, huruf Ya adalah huruf yang membentuk kalimah Yadun. Dalam bahasa Arab, Yadun bermakna tangan. Manakala huruf Sin, okay, huruf Sin adalah menunjuk kepada kalimah Subhana subhana iaitu kalimah tasbih okey apa perkaitan perbincangan tentang tangan dengan dengan kalimah subhanallah kalimah tasbih insyaallah kita akan ulas sebentar lagi kita kena dapatkan dulu uh, ujah ataupun kita kena dapatkan dulu justifikasi Kenapa ada yang mengatakan ia dengan sin merujuk kepada tangan dengan uh, kalimah tasbih? Maka kita kena cari. Di dalam ayat-ayat surah Yasin ada bincang tentang tangan ke? Okey. Para ulama yang yang mengemukakan sudut makna yang kedua ini, mereka sebenarnya mengkaji ayat-ayat di dalam al-Quran. Memang ada Allah menyebut isu tentang tangan. Okey, contoh. Contoh. Kita tengok ayat nombor uh, 35. Ayat nombor 35, kita akan jumpa Allah bincang tentang tangan manusia di hari akhirat nanti, Allah izinkan untuk dia berkata-kata. Ha, betul tak isu ada isu tentang tangan. Okey, kita tengok ayat nombor ayat nombor uh, ayat nombor maaf saya bukan 35 ayat nombor 65 terlebih dahulu. Uh, ayat ni kan Allah menyebutkan A'udzu billahi minasyaitanir rajim al-yawma nakhtimu 'ala afwaihim wa tukallimuna aydihim. Uh, ha, ambil pada perkataan wa tukallimuna aydihim dan berkata lah tangan-tangan mereka. Ha, dekat aidihim no? perbincangan tentang tangan tangan manusia. Ha, jadi perkataan kalimah tangan bahasa Arab adalah yadun. Jadi kalau banyak tangan itu yang dikata aidi. Ha, tangan-tangan. Okey, kita dah temukan satu bukti yang mengukuhkan huruf ya itu adalah perbincangan tentang, -tentang tangan. Okey, dalam ayat 65 ni tangan tu kita fahamlah tangan macam tangan manusia, ya Allah izinkan berkata-kata. Okey. Kemudian, kalau kita tengok pada ayat nombor 35 surah Yasin, Allah menyebutkan juga tentang tangan manusia yang terlibat dalam mem, yang terlibat dari sudut dia dia telah adjust, dia telah dia ada dengan buah-buahan yang dia makan. Tengok Allah kata, liat kulu min thamarihi wa ma amilatuhu aydihim cari perkataan wa ma amilatuhu aydihim afala yashkurun jadi Allah ciptakan buah-buahan ni untuk manusia makan dan daripada apa yang telah dikerjakan yang telah dibuat oleh tangan-tangan mereka apa maksud buah-buahan yang dikerjakan oleh tangan-tangan mereka Maksudnya ada buah-buahan yang tidak dimakan secara mentah. Contohnya kalau kita makan buah buah apa yang sedap sekarang ni Ya? Ah contohlah, contohlah kita makan buah buah apa kita makan buah buah mempelam lah contoh. Ah bukan sebab saya suka mempelam tapi contohlah buah mempelam. Ada buah mempelam, buah mangga lah kan. Itu boleh makan dia secara mentah. Bentah tu maksudnya dia dah masak, kita boleh makan dia. Okey. Ada buah yang kita boleh kita boleh inovasi buah tu. Contohnya buah tu kita kita jadikan dia jeruk ke ha, buah tu kita jadikan dia sebagai uh, kerabu mangga. Oh stopnya kan. Okey. Itulah maksud buah-buahan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia. Maknanya perbincangan tangan ayat 35 ni adalah tentang usaha manusia. Okey. Ini kita jumpa bukti yang kedua dalam surah Yasin ada menyebut tentang tangan dan ada satu lagi ayat. Dalam surah Yasin Allah menyebut tentang tangan adalah pada ayat nombor 71. Ayat 71 Allah nak kaitkan tentang dirinya yang telah memberikan nikmat haiwan ternakan kepada manusia. Jadi kita baca ayat 671 surah Yasin, awalam <sweb> yarau anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina. Okey, gariskan ataupun bulatkan, highlightkan pada perkataan mimma amilats aidina aidina ha, an'aman lahum laha mal fahum an'aman fahum laha malikun Jadi, kalau kita lihat terjemahan ayat Allah Taala kata ada haiwan ternakan yang kami ciptakan Aidina dengan tangan-tangan kami untuk mereka ha, Perbahasan tangan-tangan kami pada ayat 71 Adalah menerangkan tentang kekuasaan Allah Wazawajallah ha, Itulah maksudnya Tetapi ada tak dalam surah Yasin bincang tentang tangan Menyebut tentang tangan Kalau kita terjemah secara direct terjemahan harfiah memang Aidina bermaksud tangan-tangan kami. Jadi untuk mengelakkan kita ni daripada memahami tangan bagi Allah Ta'ala tu maka para ulama maksudkan tangan pada haiwan ternakan tadi tu merujuk kepada Allah ini berkuasa. Dia yang menciptakan haiwan ternakan tersebut. Alhamdulillah, kita telah menemukan tiga bukti dalam surah Yasin ini ada menyebut tentang tangan. Okey, ini digunakan, eh, tiga bukti ini pada ayat tujuh puluh satu. Ayat nombor tiga puluh lima dan ayat nombor enam puluh lima menjadi bukti bahawasanya salah satu maksud daripada huruf ya itu adalah tangan. Okey, kenapa dengan tangan? Okay biasanya okey kita kita faham konteks penggunaan tangan okey ada tangan bermaksud direct lah tangan kalau macam tangan manusia tadi kita fahamlah berkata-kata tu tetapi apabila tangan ini juga dia membawa maksud simbolik kepada usaha ataupun merujuk kepada kekuasaan contoh-contoh dalam bahasa dalam kita berkomunikasi kalau kita nak cakap benda tu mudah dalam kekuasaan kita kita kata apa? Contoh kita kata lah benda tu dalam tangan dalam tangan saya je. Faham tak Contoh kita kata kita nak kata benda tu mudah. Kita kata dalam tangan aku je tu. Contoh ataupun selalu kita kata macam jodoh di tangan Allah. Orang kita. Betul tak? Maksudnya jodoh tu di bawah kekuasaan Allah. Ha, boleh faham tak maksudnya? Jadi disebut tentang tangan adalah nak menekankan, nak merujuk kepada Allah itu, dia berkuasa. Okey, dah jelas. Okay, sekarang pula kita nak cari di mana bukti dalam ayat dalam surah Yasin ni Allah ada menyebut tentang Uh, sin dekat situ, ya yeah, sin sin dekat situ adalah tasbih. Kita akan menemukan dua kali Allah menyebut tentang tasbih. Contoh yang pertama, kita kena tengok ayat 36 dalam surah Yasin Allah menyebut apa? Subhana Ha, cari adik apa nama? Subhanalladhi khalaqal azwajakullaha Sehingga hujung ayat jadi kita jumpa perkataan subhana maha suci Tuhan. Okey. Jadi kita jumpa dah bukti pertama ada tasbih, ada subhana dalam surah Yasin yang para ulama kata sebab ada subhana lah ini. Ada kalimah subhana lah. Ada yang ulama mengatakan huruf sin dekat nama surah Yasin tu, sin tu adalah merujuk kepada kalimah tasbih. Sebab kalimah tasbih subhana huruf yang awal adalah huruf sin. Okey. Tempat yang kedua dalam surah Yasin pada ayat nombor 83. Ayat last sekali, ayat terakhir sekali Allah kata apa? Sampailah hujung ayat. kita jumpa kataan subhana. Okey, Allah kata Maha Suci Tuhan. Dan ayat 83 kita jumpa satu lagi tempat menyebut tentang tangan biadihi di tangannya merujuk kepada kekuasaan Allah azza wa jalla. Okey. Jelas tak tu untuk perempuan? Ah ha, maksudnya tuan, tuan dapat tak uh, justifikasi uh, pendapat kedua kata ya sin ada makna. Maknanya apa? Iaitu tentang kekuasaan Allah sin itu tentang kalimah subhana apa perkaitan kekuasaan Allah dengan kalimah tasbih apa perkaitannya okey kalau kita mengucapkan kalimah tasbih kita kata subhanallah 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 okey di sebalik ucapan tasbih, ia menunjukkan kepada Allah itu maha suci daripada sebarang sifat lemah, sebarang sifat kurang, sebarang sifat-sifat atau apa saja yang tidak layak disandarkan, dinisbahkan kepada Allah. Itulah Tujuan di sebalik ucapan kalimah tasbih. Jadi dalam surah Yasin dua kali Allah mengulang kalimah tasbih untuk mengatakan Allah ini sempurna kekuasaannya. Nah, kekuasaannya itu dikaitkan juga dengan kalimah tangan yang telah pun kita bincangkan. Okey, isunya adalah kenapa Allah perlu? untuk mengatakan dia ini sempurna kekuasaannya. Apa sebab? Kerana topik perbincangan surah Yasin ada kaitan dengan kefahaman manusia yang telah menganggap Allah Ta'ala ini lemah Allah Ta'ala ini tidak berkuasa untuk menghidupkan kembali manusia yang telah mati apabila berada di dalam kubur. Dalam surah Yasin, ada isu satu kepercayaan ada manusia di zaman Nabi SAW yang mereka merasa sangsi. Mereka ragu-ragu bahawa kalau dah mati tulang-tulang dah hancur boleh dicantum kembali ke untuk hidupkan manusia. Ada isu itu. Jadi kita akan cari sekejap lagi kat mana isu itu wujud dalam surah yasin. Okey. Untuk mengetahui tentang ada pihak-pihak yang membantah yang tak percaya yang menolak bahawa selepas mati, selepas mati boleh dihidupkan kembali maka kita kena cari ayat dia. Ayat dia yang paling jelas sekali kita tengok dekat ayat nombor 77 dan 78 surah yasin. 77 dengan 78 oke okay. 77 dengan 78 ni dia dekat ayat yang Allah kata Allah, -Allah berfirman yang wa darbalana masa lawa nasi khalqa qalim yuhil al-idham wa hiya radim dekat ayat tu ayat yang ada kalimah wa darbalana Fadoroba lana. Okey, ambil ayat itu. Kita baca ayat itu, tengok maknanya. Kita akan menemukan ada orang di zaman Nabi. Okey. Mereka telah minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membuktikan Siapa yang boleh cantumkan balik tulang-tulang yang dah hancur? Maknanya ada orang, dia ambil tulang, dia hancurkan selumat-lumatnya, okay. kemudian dia pergi lempar, dekat mana? Dia pergi lempar di udara. So tulang-tulang tu dah hancur tu jadi terbang lah. Betul. Kemudian mereka mengemukakan persoalan. Persoalan itu yang dekat ayat yang berbunyi قال من يحيي العظام Siapakah yang boleh menghidupkan al-izam tulang-tulang yang telah hancur ni? Ha, kita kena tengok ayat 77 dengan 78. Ha. Oh, rupa rupanya Surah Yasin ada isu itu ya? Iya Pak, ha, isu tu. Jadi, bagi membantah, okay, bagi membantah pengingkaran keraguan bahawa Allah boleh mencantum kembali tulang-tulang dan hancur maka Allah Taala telah memberikan empat jawapan empat jawapan untuk menjawab keraguan pihak-pihak yang mendakwa Allah ni tak ada kuasa tak ada kuasa okey jawapan pertama ia dijawab oleh Allah pada ayat 79. Jawapan kedua, ayat 80. Jawapan ketiga, ayat 81. Dan jawapan keempat, ayat 82. Itu yang kita selalu dengar. Ujah apa? Ujah apa? Allah Ta'ala ni kalau dia nak jadi sesuatu, dia buat apa? Dia akan kata kun, tayakun. Allah Ta'ala ni kalau dia nak jadi ke sesuatu cukup dengan dia kata apa? Kun. Jadilah. Maka ia boleh jadi. Maknanya Allah Ta'ala ni kalau dia nak cantum balik tulang-tulang yang dah hancur tu. Tuan boleh kata kun. Ha. Allah Ta'ala boleh buat dengan kun. Faya kun. Okey. Jadi rupa-rupanya dekat dalam surah Yasin terutama pada ayat-ayat hujung-hujung surah Yasin 77 78 sampai 82 83 Allah rupa-rupanya memberikan jawapan balas terhadap ketidakpercayaan mereka terhadap kekuasaan Allah yang mereka meragui mereka enggak percaya bahawa Allah Ta'ala ni mampu untuk hidupkan balik manusia dengan mencantum tulang-tulang yang dah hancur. Sebab kita memang ketahui bahawa kalau kita mati, tulang-tulang kita ni hancur. Tulang muka hancur, tulang tangan hancur dimakan oleh tanah, tulang kaki hancur dimakan oleh tanah. Ha, jelas tak? Ha, kecuali lah tulang para Nabi dan Rasul, mereka kekal. Ha, tidak dimakan oleh tanah jasad para Nabi. Okay. Jadi ada pihak dia tak percaya di kiamat tu. Untuk hidup balik. Okey. Justru itu, apa perkaitan dengan nama surah tu? Ha, sebab tu para ulama mengatakan nama surah ya sin ya itu ada isu tentang tangan yang merujuk kepada kekuasaan Allah. Manakala sin adalah kalimah tasbih ha, untuk mengatakan Allah Taala ini maha sempurna. Okey. Sebelum kita lanjutkan lagi. Kita kena dapatkan dulu apa objektif surah Yasin. Jadi maksat surah Yasin 83 ayat ini dirumuskan setelah melihat nama surah tadi melihat segmen-segmen dalam surah Yasin maka Syekh seperti mana Dr. Ali Hassan menyebutkan tujuan surah Yasin adalah untuk membuktikan bahawa Allah ini mampu, semampu-mampunya untuk menghidupkan dan membangkitkan manusia di hari akhirat. Itulah tujuan surah Yasin. Jadi kalau orang tanya, surah Yasin 83 ayat ni nak bincang tentang apa? Kita jawab dia. Surah Yasin adalah surah yang Allah nak mengemukakan bukti, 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 bukti. Dia mampu menghidupkan orang yang telah mati sekalipun tulang-tulangnya sudah dimakan oleh tanah. Kalau orang kata apa hujahnya ataupun kita kata ada orang nak minta macam mana kita boleh dapatkan uh, rumusan seperti itu uh, kita kata cuba kaji penggunaan huruf ya dengan huruf sin pada nama surah dan kena kajilah ayat-ayat dalam surah Yasin memang membincangkan tentang hari akhirat terutama pada penutup-penutup di dalam surah Yasin itulah yang kita nak bincangkan malam ni okey Jelas sudah puan? Okey. Sebelum kita uh, selesaikan sesi ulang kaji surah Yasin, saya nak tunjukkan nak kongsikan tema bagi surah Yasin ini, mihwar surah Yasin ini. Saya suka untuk mengemukakan uh, perbahasan tema dengan merujuk satu kitab yang kecil iaitu kitab Awwalul Marah Quran. Syih, Adil Muhammad Khalil mengatakan tema bagi surah Yasin ini adalah untuk takrir untuk membuat penegasan tentang aqidah tentang kepercayaan al-ba'as wan nushur terhadap hari kebangkitan dan hari kehidupan semula pada hari kiamat itulah Penerangan ringkas bagi 83 ayat surah yasin cepatkan belajar tak perlu kita belajar daripada ayat pertama kedua sampai 83 tak perlu tu jangan salah faham maksudnya kita tak ada kesempatan nak bincang ayat 1 2 3 ikut pengalaman saya kalau kita buat tadabbur 83 ayat surah yasin ni makan beberapa jam ada satu kelas tu ada satu kelas duha uh, di Kandai Jaya kita buat satu masjid masjid uh, masjid uh, masjid, uh, masjid uh, Nur Ehsan kalau saya nama masjid tu kita dah buat satu kelas tu satu jam setengah kita hanya sempat bincang dua atau tiga ayat saja dalam kelas satu jam setengah kalau buat tadarus, bu. bayangkan kalau 83 ayat Um, ambil masa berjam-jam. Di tambahan-tambahan pula, dengan kita ni bukan pelajar yang memang fokus belajar je. Betul tak? Kita ada banyak tanggungjawab. Sebab itu, kita nak kena selesaikan tanggungjawab sebagai ayah, sebagai ibu, isteri, anak-anak. Banyak kerja nak kena buat. Tapi dengan Al-Quran, kita tak boleh tinggal. Jadi, macam mana kita nak belajar dia? Nak cepat faham. Itu yang kita cuba menggunakan kaedah Fasrak dengan kita mengkaji nama bagi, sesuat, bagi setiap surah. Dan kita akan membincangkan objektif bagi setiap surah. Moga-moga Tuan-Tuan dan Puan-Puan dapat sesuatu sesi ulang kaji malam ini. Baik. Sebelum saya nak tamatkan sesi ulang kaji kita. Saya nak kita buat hubung kait dengan surah Fatir. Okey, apa perkaitan uh, surah Fatir dengan surah Yasin? Sebab kenapa kita nak tanya soalan itu? Kerana setiap surah dalam Quran ia disusun mengandungi hikmah-hikmahnya yang tertentu. Waktu kita belajar surah Fatir, kita telah mengetahui bahawasanya Allah Ta'ala itu berkuasa. Okay? Menciptakan kali pertama semua makhluknya yang sebelum itu tidak ada kepada ada. Itulah nama Allah Fatih. Yang maha pencipta pada awal-awal sesuatu yang diciptakan. Apa perkaitan dengan tema surah Yasin ni? Allah Taala ni dia boleh menciptakan manusia mula-mula tidak wujud, tidak ada dengan menciptakan tulang-tulang kan kita ni terdiri daripada tulang-tulang. Jadi Allah Taala juga berkuasa untuk menghidupkan kita kembali setelah mati. Jadi surah Yasin ni surah yang membuktikan, memberikan bukti-bukti yang telah diperbincangkan dekat surah Fatir. Dekat surah Fatir kita telah sebut bahawasanya di antara isu objektif surah Fatir adalah untuk me untuk menunjukkan Allah Ta'ala ni juga berkuasa untuk menjadikan hari kiamat. Jadi untuk dapatkan bukti-bukti itu diterangkan oleh surah selepasnya iaitu surah Yasin. Wallahu ca'ala a'lam. Okay. Okay, setakat ni. Uh, pehe ke dok pehe ni? Uh, faham ke tak faham? Jelas tak? Jelas Ustaz. Faham. <laughs> Alhamdulillah. Kalau faham. Uh, memang tak ada soalan ke Kak ya? Dekat Zoom tu? Uh, tak ada Ustaz. Okay. Kalau tiada soalan. Kita berhenti sekejap. Dalam. 5 minit boleh. Sekarang dah jam uh, 9.59. 10 lah. Okay. Kita mula 10 minit. -minit. Nak bincang satu lagi surah. Sekejap je insyaAllah tak lama. Eh. Uh, kita uh, kita uh, apa kita ambil satu lagi sesi ulang kaji. ya Uh, surah Al-Fatihah. Uh, apa itu Al-Fatihah? ikuti perbincangan sesi yang ke-37 surah yang ke-37 surah as-saffat ambil lebih kurang dalam uh, ambil lebih kurang dalam pertanda tik 5 ke nak tik 10 tak pernah lagi kita dengar tik 10 kan okeylah kita ambil dalam 5 hingga 10 minit lepas tu kita akan buat ulang kaji surah as-saffat boleh tuan-tuan puan insya-Allah tak lama insyaAllah. Kita tak ambil waktu yang lama untuk buat ulang kaji surah al sultan Moga-moga Allah memberikan uh, melapangkan urusan kita sebab kita malam ni kita dah masuk juzuk yang ke-23 ya. sebab surah Yasin ni uh, dia sampai ayat 83, kita sudah sampai juzuk yang ke-23 Sempurna sya'ban malam yang ke-23 kan? Betul tak? Baik. Betul, Betul kan? Ya. Ah, Okey. Jadi kita jumpa sekejap lagi. Aku lukul hadha wa astaghfirullahal azim. Wa bila tafah hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Terima kasih Ustaz. Eh, yang ikut di Zoom ni tak apa. Stay dalam tu. Kalau nak ikut lah. Kalau boleh ikut. InsyaAllah. Tak lama. Ya. Yeah? Okay.